bekas pemain Kuala Lumpur City FC, Fakrul Aiman sertai Melaka FC. Menerusi perkongsian di laman Twitter wartawan sukan, Zulhelmi Zainal Azam, bekas pemain Kuala Lumpur City FC, Fakrul Aiman Siddiq difahamkan telah menyertai pasukan Melaka FC yang bakal bermain di Liga M3 musim ini. Beliau merupakan salah seorang tonggak penting KL City FC sehingga berjaya layak ke pentas Piala AFC musim lepas. Beliau juga pernah bermain untuk skuad PDRM FC, Negeri Sembilan FC dan Felda United. Jaringan beliau ketika separuh akhir Piala AFC menentang Mohun Bagan pasti diingati oleh penyokong-penyokong KL City yang boleh dianggap legenda bola sepak KL. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.